Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah. Rabbishrahli sadri wa yasirli amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baik, Alhamdulillah kita berada pada hari yang ke-8 bulan Ramadhan. Dan hari ini uh, juga merupakan... Uh, hari eh hari buruh atau hari pekerja 1 Mei eh jadi eh selamat menyambut hari pekerja kepada semua pekerja sama ada pekerja kerajaan atau swasta atau mereka yang bekerja secara tak langsung tapi tetap melaksanakan kerja eh jadi mudah-mudahan segala kerja kita itu niatnya ikhlas kerana Allah dan diberikan ganjaran eh Uh, yang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala eh dengan kita menjaga lunas-lunas uh, uh, syariat Islam dan memelihara ketaatan sepanjang kita uh, melaksanakan apa sahaja kerja yang kita lakukan tersebut eh baik InsyaAllah uh, kita sambung lagi uh, surah al-baqarah TNT tadarus dan tadabbur eh uh, 10 ayat lagi yang mana untuk hari ke-8 ni kita akan masuk kepada ayat yang ke-71 sehingga ayat yang ke-80 ha, Jadi uh, boleh uh, tengok mushaf masing-masing uh, Untuk kita mulakan bacaan dan kemudian kita ambil pengajaran-pengajaran uh, secara asas uh, Berkaitan dengan ayat yang kita bacakan uh, tersebut eh, Baik <coughs> Uh, boleh juga sambil-sambil itu tolong uh, sebarkan pautan siaran langsung ini ke kawan-kawan dan juga kumpulan-kumpulan media sosial yang kita ada di dalam dia eh baik <tuh> dah bersedia uh, kita bacakan eh ayat 10 ayat ini mudah-mudahan uh, memperoleh uh, barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kurniaan dia a'udzubillahi minasyaitonirrajim بسم الله الرحمن الرحيم قال انه يقول انها بقره لا ذلول تثير الارض ولا تسكي الحرث مسلمه لاشية فيها قالوا الان جئت بالحق فذبهوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار، وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وان منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون افتطمعون ان يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا واذا خلا بعضهم الى بعض قالوا اتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجكم به عند ربكم افلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يذنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده Qul attakhattum 'inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahdah am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun Sadaqallahu azim eh, baik 10 ayat yang kita bacakan tadi pada ayat 71 sehinggalah ayat yang ke 80 ha, eh, baik ayat kali ini ada beberapa ayat yang panjang-panjang. Eh, jadi 10 ayat tadi itu pun sudah melebihi eh, satu muka lebih. Eh, baik. Jadi kita akan tengok terjemahan dia terlebih dahulu satu persatu barulah kita mengambil pengajaran daripadanya tadabbur akan ayat-ayat tersebut. Ayat 71 sambungan kisah semalam berkenaan dengan perintah uh, Nabi Musa uh, kepada umat dia atas perintah Allah untuk mencari seekor lembu betina bagi nak menyelesaikan kes pembunuhan seorang lelaki kalangan Bani Israel orang kaya yang mati dibunuh kemudian diletakkan di kampung bersebelahan berhampiran dengan kampung asal dia menjadi pertelingkahan di antara penduduk dua kampung tersebut Eh, dan bila diperintahkan untuk mencari lembu betina tersebut, kaum Bani Israel ini banyak songeh memberikan alasan dan bertanya banyak banyak soalan dengan hakikat dia bukan untuk asalnya nak buat tapi nak nak tengok Nabi Musa ni betul ke ataupun nak memperolok-olokkan mereka dan mereka pun tak nak eh tak nak tak nak buat pada asalnya eh dan bila ditanya tentang umur dia warna dia dan jenis eh namanya kerja lembu itu maka ayat 71 Nabi Musa pun berkata sesungguhnya Allah berfirman bahawa lembu betina itu adalah lembu yang lembu betina yang per, belum pernah dipakai untuk membajak tanah dan tidak pula untuk mengairi tanaman tidak cacat tidak ada belangnya mereka bertanya yakni orang Yahudi kaum Bani Israel sekarang barulah kamu menerangkan hakikat apa lembu betina yang sebenarnya Kemudian mereka yakni Bani Israel itu menyembelih lembu itu dah jumpa dan sembelih. Dan hampir sahaja mereka tidak melaksanakan perintah itu. Kerana apa? Kerana nak dapat cari lembu yang diberitahu kriteria yang terpinci tadi itu payah. Sebab itu pada asalnya bila perintah cari sahaja seekor lembu betina boleh sahaja mana-mana. Tapi disebabkan pertanyaan-pertanyaan mereka itu yang rumit dengan niat yang tak berapa baik maka Ha? balasan ke, dikenakan ke atas mereka mereka disusahkan sendiri atas sikap mereka dalam bertanya yang banyak soang hitung eh jadi 72 dan ingatlah ketika kamu membunuh seorang manusia lalu ka, kamu saling tuduh menuduh tentang itu dan dan Allah Subhanahu Wa Taala hendak menyingkapkan apa yang selama ini kamu sembunyikan ha, jadi ayat 73 lalu kami berfirman pukullah mayat itu dengan sebahagian anggota lembu betina itu ada satu riwayat kata Dari ambil rekod dia ha, eh? Tapi yang Yang zahirnya Mana-mana anggota yang Daripada lembu Betina Yang disembelihkan itu eh? Demikianlah Allah menghidupkan kembali Orang-orang yang telah mati Dan memperlihatkan kepadamu Tanda-tanda kekuasaannya Agar kamu mengerti Ayat 74 Kemudian setelah itu hatimu menjadi keras seperti batu Bahkan lebih keras lagi Padahal di antara batu-batu itu Sungguh ada yang mengalir sungai-sungai daripadanya Dan di antaranya sungguh ada yang terbelah Lalu keluarlah mata air daripadanya Dan di antaranya sungguh ada yang meluncur jatuh Kerana takut kepada Allah Dan Allah sekali-kali tidak lengah dari apa yang kamu kerjakan ha, Baik 75 selesai cerita bab berkenaan dengan kisah pembunuhan dan sembelihan lembu betina itu. Eh, 75 masuk cerita yang baru. Apakah kamu masih mengharapkan mereka akan percaya padamu padahal segolongan dari mereka mendengar firman Allah lalu mereka mengubahnya setelah mereka memahaminya sedang mereka mengetahui. Dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman mereka berkata kami pun telah beriman. Ia ini secara olok-olok tetapi apabila mereka berada sesama mereka sahaja lalu mereka berkata apakah kamu menceritakan kepada mereka orang-orang mukmin apa yang telah diterangkan Allah kepada kamu supaya dengan demikian mereka dapat mengalahkan hujahmu di hadapan Tuhanmu tidakkah kamu mengerti ha, eh baik ayat yang ke-77 tidakkah mereka mengetahui bahawa Allah mengetahui segala yang mereka sembunyikan dan segala yang mereka menyata, yang mereka nyatakan Ayat 78 dan di antara mereka ada yang butuh huruf tidak mengetahui alkitab yakni Taurat yang diturunkan sebelum daripada ini kecuali dongengan bohong belaka dan mereka hanya menduga-duga. Ayat 79 maka kecelakaan yang besarlah bagi orang-orang yang menulis alkitab dengan tangan mereka sendiri yakni mereka-reka lalu dikatakan ini daripada Allah dengan maksud untuk memperoleh keuntungan yang sedikit dengan perbuatan itu. Ya. Maka kecelakaan besarlah bagi mereka akibat dari apa yang ditulis oleh tangan mereka sendiri, yakni mereka mereka menyeleweng daripada asal dan kecelakaan besarlah bagi mereka akibat dari apa yang mereka kerjakan. Dan ayat yang terakhir ayat yang ke 80 dan mereka berkata kami sekali-kali tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali selama beberapa hari saja. Katakanlah sudahkah kamu menerima janji dari Allah sehingga Allah tidak akan memungkiri janjinya ataupun kamu hanya mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ha, eh baik. Jadi daripada ayat 75 sampai 80 itu kisah berkenaan dengan Allah Taala menerangkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sikap orang-orang Bani Israel Ha, kalangan orang-orang Yahudi khususnya. Eh, ha, berkenaan dengan mereka ni tidak beriman pun, tapi mereka a uh, olol-olok uh, berpura-pura mengakui beriman apabila bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berhadapan dengan para sahabat. Ya, okay, baik. jadi ini kisah masih lagi kisah berkenaan dengan Bani Israel... daripada zaman Nabi Musa Alaihissalam sehinggalah cerita Bani Israel itu bertemu dengan kaum Yahudi itu bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah Taala memberikan peringatan dengan mendedahkan sikap sebenar kaum Yahudi tersebut agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjaga-jaga berwaspada dan tidak terpedaya. Eh, baik. Eh jadi daripada 71 sampai 74 tadi adalah sambungan kisah yang mana setelah didapatkan lembu betina itu yang di kriteria dia tak terlampau tua, tak terlampau muda warna kuning yang tidak begitu uh, kita panggil yang uh, terang tapi menonjol yang mana jelas nampak kekuningannya itu, kemudian dari sudut uh, lembu betina itu belum pernah uh, dibuat kerja dia tidak pernah bajak, tidak pernah mengairi uh, maka bila jumpa sembelih dan bila sembelih diambil sebagai anggota, diketuk kepada uh, mayat ...yang mati itu... ...dan Allah Ta'ala dengan kuasa dia pun... ...menghidupkan mayat tersebut bangkit... ...menceritakan peristiwa pembunuhan... ...dan men menyatakan siapakah yang membunuh dia. Dalam riwayat mengatakan yang membunuh... ...adalah anaknya sendiri. Eh? Jadi nak katanya bukanlah lembu itu... ...yang menghidupkan eh? si mati tersebut... ...kita dah bincang semalam. Di mana antara hikmah mengapa Allah Ta'ala... ...memerintahkan Bani Israel eh ha, dengan menyembelih lembu kerana ada sikap-sikap warisan daripada nenek moyang mereka yang sebelum ini yang menyembah anak lembu yang dibuat diperbuat oleh Samiri. Jadi ada sikap lagi tu dalam keadaan nak mengagungkan lembu dan sehingga tahap eh ha, kalau dibiarkan begitu saja mereka akan terpesong dalam ha, menyembah lembu. Maka bila dengan sembelih lembu tadi tu supaya nak mentarbiah eh ha, hati mereka tadi tu dan dalam masa yang sama nak menghinakan kalau mereka masih lagi bersikap demikian memuja lembu tapi mereka sendiri yang sembelih lembu ha, mereka menjadikan lembu sebagai sembahan yakni Tuhan tapi mereka sendiri yang menyembelih sembahan atau Tuhan mereka ni sebagai satu penghinaan kalau masih lagi ada sikap yang demikian ha, yang mensyirikkan Allah Subhanahu SWT tersebut dan dari sudut hidupnya mayat itu bukan kerana lembu Adapun yang diperintahkan itu ha, adalah sebagai kita panggil teknikal. Tapi kuasa yang menghidupkan sebenarnya adalah hak milik Allah Subhanahu wa taala saja. Kerana manusia disuruh untuk melakukan sesuatu tetapi perkara itu berlaku dengan izin Allah. Ha, sebagaimana juga mukjizat-mukjizat yang dikunakan kepada para rasul, kan? Ha, bila Nabi Musa AS selamatkan kaum dia Bani Sura'il daripada Fir'aun Kita dah cerita dua hari sebelum pada ni Dah sampai uh, hujung jalan bertemu dengan laut merah tak ada jalan lain ha, Nabi Musa tak kata tak apa nanti aku akan belah laut Tak Nabi Musa pun tak tahu Dah sehinggalah sampai saat Allah Ta'ala turunkan perintah Ketuklah atau pukullah laut merah itu dengan tongkat yang ada pada Nabi Musa Maka terbelah dua lah Ha, jadi sebenarnya tanpa pukul tu pun boleh Allah Taala terus ha, membelahkan laut itu. Tapi nak me, me, menyatakan di sini manusia wajib berusaha ha, dengan segala usaha yang boleh dan kita serahkan hasilnya tadi itu dengan izin dan kekuasaan Allah SWT macam kita lah. Bila kita sakit, ha, yang menyembuhkan kita Allah wa maritu Apabila aku sakit, dia Allah yang menyembuhkan tapi dalam masa yang sama usaha kita kita kena ha, ha, berubat kita kena mencari ubat ha, kita kena usaha untuk ha, cari apa perkara-perkara yang boleh menyembuhkan di saat kebergantungan kita bukanlah ubat itu yang menyembuhkan kita tapi adalah Allah Subhanahu Wa Taala ha, salah satu nama di Asy-Syafi yang memberikan kesembuhan tersebut Ini yang ulama kata al-akhdhu bil asbab wajibun. kita ambil asbab jadi sesuatu usaha yang dilakukan dengan sebab tu wajib sebagai seorang manusia yang Allah Taala bagi usaha dan juga ikhtiar pilihan untuk dilaksanakan akan tapi wal iktimad bihi syirik tapi kalau kita iktimat bergantung pada usaha itu usaha itulah yang memberikan kesan bukan Allah maka dia boleh menyebabkan berlakunya syirik paling-paling ha, tidak khurafat dia bukan Allah yang bagi dia kenyang, tapi makanan tu yang bagi dia kenyang. Ha, kalau macam tu tahap iktimadu. Kita orang tersebut adalah beriktimad ha, meletakkan kebergantungan selain daripada Allah, maka itu adalah perkara yang salah. Ha, sebab itu kita kena faham ha, konsep usaha dan tawakal. Ha, dua perkara ini tidak bertentangan di antara satu sama lain tapi dia adalah menjelaskan di mana peranan manusia dalam kerja yang mesti dilakukan dan dalam masa yang sama keimanan manusia terhadap kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatasi segala-gala peraturan alam ini. Nah, sebab itu di antara bukti kekuasaan Allah tak terikat sebagaimana makhluk yang terikat adanya sistem dan peraturan alam maka ditunjukkan kepada kita beberapa perkara-perkara yang dinamakan perkara yang mencari adat Seumpamanya mu'jizat yang diberikan kepada para rasul Karamah yang diberikan kepada para wali-wali dia yang dikasihi Maka itu menjelaskan kepada kita Allah Ta'ala ni maha berkuasa secara mutlak Dia tidak terikat dengan mana-mana peraturan alam ini Tak sama macam manusia, manusia dia terikat Kalau dia eh, nak kenyang dia kena makan. Tak tak boleh tak makan dia kena terikat dia kena usaha untuk makan. Kalau dia nak sembuh dia kena usaha untuk dia mencari ubat-ubatan. Eh. Nah, jadi itulah menunjukkan bahawasanya Allah Taala perintahkan juga kepada Nabi Musa untuk memerintahkan Bani Israel nak tengok usaha pengabdian diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Eh, baik. Kemudian habis cerita berkenaan dengan cerita tersebut Maka pada ayat 70 ha, apa, 5 ha, Sampailah ayat yang ke-80 Berkenaan dengan bagaimana Allah Ta'ala Menedahkan sikap orang-orang Yahudi sekali lagi ha, Kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Salah satunya mereka berpura-pura Mereka berpura-pura Apabila bertemu dengan kalangan umat Islam Para sahabat tetapi mereka sesama mereka mereka menunjukkan sikap mereka tadi tu yang sebenar. Ha, sebagaimana juga orang munafik lah. Ha, jadi mereka ni kenapa berpura-pura kerana ada kepentingan yang mereka nak nak jaga. Ha, Karena eh? ha, dan akhir sekali kita boleh tengok kalau di Madinah itu ha, ha, Yahudi Yahudi yang asalnya duduk di Madinah lantas dikenakan hukuman antaranya diusir kerana mereka sendiri mengkhianati dan membelot piagam Madinah perjanjian pada awal dia. Ha, kerana ada kepentingan yang mereka mahukan sehingga belot kepada umat Islam. Okey baik eh. Dan juga di antara sikap Yahudi itu adalah mereka ni mereka reka ayat Tuhan. Dak. Ah ha, kitab Taurat yang mereka tahu oleh eh, yang di yang diberikan kepada nenek moyang mereka mereka ubah isi kandungan berseleweng dan mereka mengadakan cerita atas nama agama. Dia pun kata ini daripada eh, Tuhan eh, Kitab Taurat yang terdahulu Dalam nak membenarkan tindakan-tindakan mereka Yang bertentangan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tersebut mereka, mereka demi kepentingan dunia Dan juga apa namanya Dan mereka sanggup melakukan apa sahaja Untuk nak mendapatkan matlamat Yang mereka kejarkan eh, Sekalipun mereka Tahu perkara tersebut adalah salah. Aa, kerana mereka faktor tak terima kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Nabi bukan daripada keturunan Bani Israel tersebut maka menyebabkan mereka ni merasakan iri hati dan dendam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut eh jadi dan yang sikap mereka yang ketiga mereka ni konon-kononnya lebih tahu daripada Allah dengan menyatakan kami ni tak masuk neraka melainkan beberapa hari sahaja Ha, mereka memperkecilkan perkara akhirat eh, Sebab mereka tak ada keimanan ha, tak. Ha, Sebabkan itulah sikap mereka mendorong mereka sanggup melakukan Kejahatan-kejahatan Penyelewengan Kerana mereka tidak ada keimanan terhadap hari akhirat Sehingga tidak takut ha, Jadi uh, sekadar itu sajalah uh, Pengajaran yang boleh kita ambil uh, Daripada ayat 71 sampai 80 InsyaAllah kita akan sambung lagi Satu hari 10 ayat Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.